Melaka ingin meminta Menteri Sumber Asli, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim menyatakan berapa jumlah perbelanjaan subsidi yang telah dijimatkan oleh kerajaan ekoran pelarasan imbalance cost pass through ICPT pada Januari 2023 dan apakah langkah-langkah lain yang sedang dirancang oleh kerajaan untuk merasionalisasikan subsidi tenaga elektrik di Malaysia. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Tuan Yang Dipertua, terima kasih Yang Hormat Kota Melaka. Sebagaimana kita maklum, tarif elektrik disemak setiap enam bulan sekali dengan uh, mekanisme imbalance cost pass through ICPT dengan mengambil kira kos bahan api dan kos penjanaan lain bagi tempoh 6 bulan ke belakang. Dalam hal ini, kos ICPT bagi tempoh Julai sehingga Disember 2022 adalah sebanyak 16.16 bilion bersamaan kadar secharge 20 sen 20 sen kilowatt jam yang sepatutnya dilepaskan kepada semua pengguna bagi tempoh Januari sehingga Jun tahun ini. Namun begitu, Kerajaan telah bersetuju untuk mengekalkan rebat 2 sen kilowatt jam kepada semua pengguna domestik dan mengekalkan surcharge 3.7 sen kilowatt jam kepada pengguna bukan domestik dalam kategori voltan rendah, low voltage, tarif B dan D serta kategori pertanian spesifik iaitu H, H1 dan H2 bagi tempoh 1 Januari sehingga 30 Jun 2023. Manakala pengguna bukan domestik yang lain dikenakan secharge pada kadar 20 sen kilowatt jam bagi tempoh yang sama. Dalam hal ini, kerajaan telah menampung subsidi bil elektrik sebanyak 10.76 bilion bagi tempoh 1 Januari sehingga 30 Jun 2023 untuk memastikan seramai 9.5 juta pengguna elektrik yang mewakili uh, 99 daripada 99% daripada keseluruhan pengguna di Semenanjung Malaysia tidak akan terkesan dengan kenaikan kos bahan api untuk penjanaan elektrik. Ini bermakna kerajaan telah membuat penjimatan subsidi sebanyak 5.4 bilion ringgit bagi tempoh 1 Januari sehingga Uh, 30 Jun 2023 yang mana kos tersebut telah dilepaskan kepada pengguna secara bersasar. Walaupun pengguna bukan domestik dalam kategori voltage sederhana dan voltage tinggi dikenakan surcharge ICPT 20 sen ya, peningkatan tetapi kerajaan masih menampung subsidi sebanyak 1.93 bilion ringgit atau surcharge 7 sen kilowatt jam agar peningkatan sebenar tidak dilepaskan secara keseluruhannya kepada pengguna-pengguna terlibat. Buat masa ini, Kementerian masih meneliti option-option pelepasan secharge ICPT yang munasabah kepada pengguna-pengguna elektrik di semenanjung bagi tempoh 1 Julai sehingga 31 Disember 2023. Ini selaras dengan fokus kerajaan supaya pemberian sikit lagi Pemberian subsidi dilaksanakan secara bersasar berdasarkan jumlah penggunaan elektrik mengikut kediaman bagi pengguna kategori domestik terutamanya yang menggunakan elektrik dengan kadar yang tinggi. Selain itu, kerajaan juga akan memastikan secaj yang bersesuaian dikenakan kepada PMKS, pengguna kategori tarif pertanian dan operator-operator air supaya indeks harga pengguna dan inflasi dalam negara berada dalam keadaan terkawal kita punya bottom line ialah untuk memastikan kalau sebelum ini model pembangunan negara ialah pembangunan secara kos rendah ataupun ekonomi kos rendah kita nak menjadi ekonomi nilai tinggi dan kita juga nak mencapai kecekapan tenaga dan peralihan kepada uh, tenaga boleh baharu dan hanya dengan kita betul-betul pass through uh, kos tersebut kepada pengguna-pengguna high dan medium voltage uh, dan pengguna-pengguna uh, besar ataupun T20 baru kita dapat mencapai objektif tersebut. Uh, keputusan untuk mekan, uh, ICPT yang seterusnya akan dibuat selepas pembentangan dan persetujuan di peringkat Jemaah Menteri dalam masa yang terdekat. Kota Melaka. Terima kasih. Uh, Timuran Speaker. Menteri, uh, apabila kerajaan mengumumkan dasar untuk mansuhkan uh, subsidi elektrik untuk T20, di luar sana, di masyarakat, rata-rata uh, mereka ada ke keriruan. Mereka ingat semua akan dimansuhkan termasuk B40 dengan M40. Mereka ingat tarif elektrik sudah naik. Jadi barangkali Menteri boleh mengambil kesempatan di sini untuk menerangkan apakah detail ya untuk yang mansuhkan T20 itu supaya golongan T20 yang terkesan mereka tahu boleh menyesuaikan diri dan mereka yang B40 dengan M40 tidak akan salah faham. Itu yang pertama. Yang kedua. Kita dapat lihat usaha kerajaan ya, dalam uh, nak membantu rakyat. Jadi bolehkah uh, Menteri memberikan uh, perbandingan antara Malaysia dalam uh, mengatasi krisis tenaga, tenaga global ini berbanding dengan negara Serantau dan juga negara baju? Dan tadi Menteri ada kata tentang uh, uh, tenaga guna semula. Jadi bolehkah? Uh, kerajaan menggunakan kesempatan ini Memandangkan T20 tu subsidi mereka akan dimansuhkan. Kita gunakan platform ini untuk menggalakkan T20 ini supaya mereka menggunakan tenaga solar. Dan kita bagi mereka sedikit galakan insentif supaya mereka boleh gunakan tenaga solar. Dan akhir sekali, sering dikatakan bahawa IPP, kontrak IPP lah salah satu sebabnya menyebabkan mereka mendapat reserve margin profit yang tinggi. Adakah kerajaan akan mengkaji semula Uh, tarif yang dikenakan oleh IPP Terima kasih uh, Puan Yang Betul Terima kasih Kota Melaka Untuk makluman pengumuman yang dibuat oleh Yang berhormat, yang amat berhormat uh, Tambun uh, selepas mempengerusikan M10 uh, Memaklumkan bahawa isi rumah yang menggunakan Elektrik pada jumlah yang tinggi Tidak lagi akan dapat subsidi daripada Kerajaan ini selepas pelaksanaan sistem padu ataupun pengkalan data utama yang juga dijawab oleh Perdana Menteri pada 22 Mei semasa sesi PMQ tempoh hari. Dan bagi saya ini satu perkara yang prinsip dia kita tidak persoalkan. Ya, kalau satu rumah itu, kalau T20 kita assume 5, 6, 7 aircon, ya, ada dryer, ada banyak ya, kelengkapan-kelengkapan yang lain dan bil elektrik dia 5 600 700 uh, ringgit uh, atau lebih ya tidak patutlah mereka dapat subsidi yang lebih berbanding dengan uh, golongan uh, B40 atau M40 ya dan kerana dia based on consumption maka mereka yang enjoy lebih banyak subsidi dari segi ringgit berbanding dengan pengguna B40 dan M40 dari segi prinsip ia tidak adil ya tetapi untuk melaksanakannya kita perlu ada sistem padu sekarang kita hanya mengkategorikan pengguna-pengguna domestik mengikut uh consumption penggunaan 300 kWh ke bawah 600 kW uh, ke 301 kWh dan uh, seterusnya ya yeah, jadi dia tidak ikut uh, pendapatan jadi hanya dengan sistem padu yang akan siap dijangka siap pada hujung tahun kita akan laksanakan uh, satu um, apa ni uh, targeted subsidi untuk T20 berasaskan pendapatan. Uh, tentang yang disebut untuk solar kita setuju bahawa, -bahawa ini saya dan uh, yang berhormat pandan, kita ada uh, laksanakan pengumuman tentang hala tuju uh, dan juga perdagangan untuk tenaga boleh baru, kita telah menyatakan bahawa daripada 40% tenaga boleh baru, sasaran kita pada 2050 sebelum ini, kita sudah tingkatkan kepada 70%. Ya, dan ini boleh dilaksanakan bila harga tenaga itu lebih uh, apa itu, diletakkan pada harga pasaran, kecuali untuk golongan yang perlu dilindungi. Jadi atas sebab itu kita akan menggalakkan ya, pemasangan solar ini uh, dan kita juga uh, menjangkakan ini akan uh, pemasangan solar secara besar besaran uh, di seluruh negara dapat dilakukan. Kalau harga solar tidak dapat bersaing dengan uh, harga elektrik konvensional, perkara ini tidak dapat uh, berlaku. Dan akhir sekali tentang soal IPP dan reserve margin antara masalah yang ada sebelum ini ya, kerajaan mempunyai JPEG yang mana kita merancang penggunaan elektrik untuk tempoh 20 tahun. Ia dibuat setiap tahun, ya, mesyuarat JPEG. Saya baru uh, awal tahun ini mempengerusikan mesyuarat JPEG untuk 2022-2041. Kita dah letak bila uh, loji jana kuasa ini akan tamat. Bila loji jana kuasa baru sama ada gas, uh, solar dan sebagainya, bila ia akan masuk ke dalam sistem. Sebelum ini ada amalan unsolicited IPP. Mana-mana kawan datang, satu syarikat datang, dia bagi kepada menteri nak buat satu IPP. Tidak ada dalam perancangan kerajaan, tetapi atas sebab-sebab tertentu jemaah menteri luluskan pemberian IPP tersebut. Hari ini kita punya reserve margin antara 40 sehingga 50 peratus excess energy dan kita membayar excess energy ini menerusi bil-bil uh, elektrik kita. Ya, jadi sebab itu negara-negara lain boleh operate on 15% reserve margin tapi kita sampai 40-50%. Jadi sebab itu, kita telah buat pengumuman bahawa kita akan stick kepada pengumuman kita di dalam setiap JPEG. Tidak ada lagi unsolicited IPP. Kalau datang kepada kita, please follow apa yang ada dalam perancangan JPEG. Ia telus, boleh ikut perancangan tersebut, uh, barulah ya kita dapat kawal uh, lebihnya uh, elektrik yang ada. Dan hasrat kita, walaupun belum lagi dapat dilaksanakan, kalau kita boleh dapat early retirement of coal kerana ini antara masalah yang menyumbang kepada pencemaran uh, dan sebagaimana yang dapat diperoleh oleh Indonesia ya, dalam Just Energy Transition Program mereka, kita kalau dapat perkara tersebut ada disentuh oleh uh, Managing Director Khazanah Nasional dalam forum di Qatar baru-baru ini, maka kita akan dapat satu uh, energy transition peralihan tenaga yang lebih cepat. Yang berhormat Kuban Korean. Terima kasih. Uh, terima kasih atas jawapan yang menteri. Saya ingin bangkitkan soal reserve majin yang disebut tadi jumlah yang sangat besar 40-50% saya fikir kita berlaku pembaziran hampir setiap waktu Soalan saya ialah kita dapat tiada permintaan daripada negara-negara jiran Untuk membeli uh, tenaga kita Sama ada Singapura ataupun Selatan Thailand Apakah kerajaan tidak berhasrat untuk melihat ini Supaya reserve majin yang ada yang tidak membazir Dan kita dapat menjana pendapatan daripada reserve margin yang ada Terima kasih Terima kasih uh, Yang Berhormat uh, Kubang Kerian. Uh, memang kita setuju ya dengan, dengan uh, perkara tersebut. Uh, antara perkara-perkara ter, perkara terbaik untuk kita lakukan ialah supaya kita dapat menjual uh, atau memperdagangkan uh, tenaga, uh, tenaga elektrik yang ada di negara kita. Sebab itu uh, kerajaan uh, di bawah pimpinan Yang Amat Berhormat Tambun uh, kita telah reverse uh, ban untuk kita memperdagangkan tenaga boleh baharu. Maka kita uh, ini adalah satu keputusan besar. Uh, sebab ada misalnya saya bagi contoh Singapura Singapura bercakap nak buat kabel sehingga ke Australia Nak buat kabel sehingga ke Kemboja Nak buat kabel ke Sarawak Sedangkan uh, Johor ialah lokasi paling dekat ya. Jadi hari ini kita dapat manfaatkan Bila kerajaan membenarkan menerusi energy exchange Untuk kita menjual uh, tenaga tersebut uh, Kita sudah pun menjual tenaga konvensional uh, YTL menjual kepada uh, Singapura Itu sudah ada menggunakan interconnect kita Aa, dan juga Singapura ada dan Malaysia sendiri kita ada membeli tenaga hidro daripada Laos menerusi Thailand. Aa, cuma aa, apa yang kita perlu buat untuk kita benar-benar menjadi pusat apa yang dikatakan satu hari nanti ASEAN Power Grid ialah kita kena upgrade atau naik taraf interconnection kita. Aa, kita berhasrat ya, untuk aa, membolehkan aa, sambungan antara Sarawak dan Semenanjung yang dibuat ketika, yang dicadang ketika pembinaan empangan bakun dapat direalisasikan Ya, itu saya rasa yang terbaik untuk kita seterusnya kita dapat uh, Thailand juga memang betul mereka mempunyai permintaan terhadap tenaga elektrik uh, kita kena upgrade interconnect kita uh, maka itu langkah-langkah yang perlu diambil supaya kita dapat menjadi hub kepada uh, ASEAN Power Grid tersebut. Terima kasih. Kota Belut yang berhormat sekarang tamatlah sesi untuk waktu pertanyaan pertanyaan